Mantap. Parah, bro. Anu mangrove jack. Anji. Mangrove jack. Ini teman-teman. Mangrove jack. Strike pertama kita cari lagi. Oke.
Hah? Mak. Mantap. Marah, bro. Oh, kaki lu parah, kaki. Cerut. Mantap, kembali lempar. Pegang lu kemari. Mantap. Parah, bro. Jiti. Baris. Mancing lah. Mantap. Ada impace. Pasti strike tadi. Abon.